KML. Kenapa tak balik? Kalau kamu dengar bunyi lesung tu, maafkan ya. Kami sebenarnya tengah ada makan-makan, jadi macam forward steamboat. Agak Anissa. Okay. We got 46 people so far. Kita tunggu dulu. Baru 7:28. Okay. Thank you guys for being early. So now we got 50. Okay. At least 70 lah. 52, 53, yes. Keep it coming. 54. Oh my god. Macam mana pasang lagu di sini ni? How do I? Buka apa? Pasang ni dah. Hey. Five. Ada minit lagi ya. Semua sudah tengok video kan? Sudah dua kali. Sudah So 56 people so far. Okay, so we got 69 people so far. So, Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum and a very good evening, people. So, I hope everyone at least sudah ada dinner or you can eat while you listening to this. Okay, so first of all, tahniah kepada yang sudah tengok video. I'm not sure, at least once atau 2 kali kamu tengok the videos, and even me myself actually bila saya dengar balik ada mungkinlah akan agak confusing dekat awal-awal tu, especially part polarity dengan part dipole moment, but I think if you really listen carefully, they are actually quite clear lah. But I write some comments actually to help you. So I hope sekarang malam ni kita akan buat wrap up sedikit 7.3. So after that saya akan release assignment kepada kamu semua, and saya akan bagi tips how to actually memorize sama ada something tu adalah polar ataupun non-polar. Alright, so let's begin. First of all, saya mau panggil nama dulu. Yes, saya panggil nama. Siapa yang ada di sini? Dania. Saya nampak nama Dania. Dania. Yes, sir. Hi, sir. Apa itu polarity? Apa, sir? Dapat line. Polarity, apa yang faham polarity? Kenapa dia wujud? Dan polarity tu kan? Polarity, kenapa dia wujud? Sebab elektronegativity. Yes, sebab ada beza dalam electronegativity. Okay, cerita dia, kalau kita ada, okay, mari kita share screen sekarang. Okay, look at my screen, I'm gonna share it to you now. Share screen, alright. Okay guys, okay, can you see my screen now? Okay, no. Boleh. Boleh, sir. Boleh, ya, nampak, sir. Nampak, boleh. Okay, nampak nampak masa depan okay. Now, okay, now guys, actually kan, kalau kita tengok satu bond kan, biasanya macam Cl dengan Cl. Ini kan covalent bond kan? Sorry, okay, color line. This one is covalent bond, okay. And then kita ada H dengan Cl. Ini juga adalah covalent bond, alright. Beza dia adalah okay, saya tidak kisah pasal dia punya lone pair sekarang dulu. Saya mau cerita pasal bond dia saja. Okay, now the thing is, bond ini kalau kamu tengok betul-betul kan, this one is shared between Cl dan Cl, betul?
Ini Cl dan Cl. Dia punya electronegativity sama, dia exactly sama. So, dia tidak berlaku perebutan elektron. Maksudnya elektron itu akan sama rata, equally shared. Kamu boleh salinan nanti. Ini elektron equally shared. Dia dikongsi dengan sama rata, bahagia. Okay. Tapi ada momen-momen juga nanti yang dia tidak sama rata. Itu nanti kita cerita pasal London dispersion force nanti. Okay, sekarang ni ini pula antara H dengan Cl ni pula, yang ini kalau kita perasan memanglah dia share bahagia, sudah kahwin, bahagia, ada anak, tapi akan ada berlaku mungkin apabila dia mixed marriage ni, dia bukan daripada bangsa yang sama. Jadi mungkin ada berlaku isu lah di sini kan. Walaupun dia share electrons, okay, even though they share electrons here, but electrons are not equally shared actually. Tidak dikongsi dengan sama rata sebab Cl is more electronegative than H. Sebab itu berlaku unequal sharing. Unequal sharing of electron. Okay, yang tadi equally shared lah kan. Sekarang ni unequal. Bila unequal, elektron akan lebih cenderung ke arah sini, ke arah Cl. Sebab Cl is more electronegative daripada H. That is why. Okay. So ini menyumbang kepada berlakunya yang dipanggil sebagai polarity, kepolaran, kekutuban. Maka kalau kita lukis, okay, bahagian ini Cl ni akan jadi partially, oh my god, what is this? Bahagian ni akan jadi partially yang mana lebih elektronegatif dia akan jadi partially negatif. Yang kurang tu akan jadi partially positif. Jadi ini kita akan lukis dipole moment ke arah sana, ke arah Cl. Ekornya di sini dekat yang partially positive. Okay, can everyone follow that? Okay, ini ya. Alright. So ini dipanggil sebagai dipole moment. So dipole moment cuma wujud dekat bond yang seperti ini, yang berlaku unequal sharing. Okay, bond ini dipanggil juga sebagai polar bond. Okay. Alright guys. Boleh ya? Respon sikit, boleh? Boleh, sir. Boleh. Boleh, sir. Yes, sir. Okay. Now, tips untuk tentukan. Ini baru bond tau guys. Kalau dia memang ini saja, memanglah ini sajalah kalau compound dia begini saja. Tapi kalau lah compound lebih kompleks, contohnya seperti ini. AlCl3. Okay. So, macam mana mau tentukan sama ada dia polar atau non-polar? How? So, first kali, of course kita kena tahu dia punya shape lah. Dia actually ditentukan daripada shape dia. Kita lukis dia daripada shape dia. Mau tahu shape dia, kamu kena tahu Lewis dia dulu kan. Lewis structure dia. Mau tahu Lewis structure dia, kamu kena tahu dia punya TVE dulu. So inilah steps-steps dia. First kali kira TVE. Kira TVE, dapat Lewis structure. Dapat Lewis structure, cari yang paling plausible lah. Most plausible. Okay. And then dapat yang sudah Lewis structure yang most plausible, kita akan tentukan shape dia. Okay. Contohlah LCl3 gini kan. Kita kira lah. Okay. LCl3. L di tengah sebagai central atom ni saya terus short ke atas, saya sudah hafalkan, jadi begini LCl3. Okay, and then dia ada lone pair dekat Cl. Okay, alright. So now guys, okay, dia punya shape ni apa guys? Kalau kita tengok ni, apa nama shape ini? Do you guys know? Trigonal Trigonal planar. Oh, mantap. Trigonal planar. Exactly. Ini adalah trigonal planar. Okay. Okay. Saya bagi tahu dia punya trigonal planar. Jadi kalau kamu tengok ni kan, so antara Cl, kita tengok bond dia satu-satu antara Al dengan Cl, siapa lebih elektronegatif? Cl. Cl kan? Ya, Cl. senang saya mau hafal ni. Kau nampak yang ke arah-arah kumpulan 17-18 itulah paling elektronegatif. 17 lah paling elektronegatif kan. Jadi kau tengok, kau hafal kedudukan je. Dia akan berulang elemen yang sama aja itu. Al, Cl, F, Br. Kumpulan 17 selalu menang. Yang metal-metalnya of course lah kalah kan. Okay. Nanti kita bagi tips yang itu juga. Sekejap lagi ya. Okay, sekarang ni, so kalau kita kena suruh draw dipole moment, kita kena draw from, okay, itu ada dipole moment from Al to Cl lah. Begini. Ini pun ke sini. Okay. Ini pun begini. Okay. Now, bayangkan Al ni di tengah-tengah. Dia seolah-olah ditarik ke arah Cl atas ni. Okay. Ditarik ke atas ni. Ditarik ke sini. Ditarik ke sini. Agak-agak persoalan dia mau tentukan dia polar or non-polar.
non-polar. Okay. Persoalan ini kita boleh jawab dengan tanya saja. Adakah L ini, central atom ini akan bergerak sekiranya Cl tarik ni, 3 Cl tarik? Tidak, sir. Tidak, Tidak. sir. Kenapa Tidak, sir. tidak? Sebab dia simetri. Yes, itu poin dia. Dia symmetrical. Okay, symmetrical. Jadi, kalau dia symmetrical, okay, maka kalau dia tidak bergerak, kamu cakap tidak bergerak kan? Kalau dia tidak bergerak, maksudnya dia punya mu akan jadi sama dengan kosong. Maksudnya, dipole moment dia cancel each other. So, bila dipole moment cancel each other, mu sama kosong kan? Maka dia automatik akan jadi non-polar molecule ataupun compound. Non-polar apa terus ni? Non-polar molecule ataupun compound. So, ini poin-poin yang kamu perlu terangkan. Okay? Boleh guys? Boleh, sir. Boleh, sir. Boleh, sir. Sekarang saya akan bagi Boleh, tahu macam sir. mana. Okay, jadi kadang-kadang soalan akan tanya, kenapa AlCl3 ni dia ada polar bond tapi dia non-polar molecule. So cara explain dia adalah inilah. Lukis dan bagi tahu dia punya mu sama dengan kosong, dia symmetrical, dipole momentnya cancel each other, maka dia non-polar molecule. As easy as that. Okay, now macam mana? Okay, shortcut. Sekarang saya ajar shortcut. Salin ni. Shortcut untuk tahu dia non-polar molecule. Senang je. Syarat-syarat menjadi non-polar ni. Macam tadi ni kan. Non-polar adalah first kali, dia punya shape mestilah basic shape. Ada berapa basic shape guys? Cuba sebutkan basic shape. Saya panggil nama lah ni. Siapa saya tidak panggil lepas. Kejap. Siapa saya panggil ni? Mercilia. Ya, sir. Okay, kalian kau. Okay, Okay, sebutkan sir. basic shape. Ada 5. Linear, trigonal, Okay. planar, Sabar, pelan-pelan. Ah. Ya, trigonal planar. Okay. Lepas tu, tetrahedral, tetrahedral. Okay, trigonal next. bipyramidal, Good. Trigonal bipyramidal. And then last kali. dengan octahedral. Apa nama lain octahedral? Sir, square bipyramidal. Yes, betul. Square bipyramidal. Good. Kamu ingat tak? Okay. So these are the basic shape. Okay, syarat pertama jadi non-polar adalah dia mesti basic shape. Yang kedua, selain daripada basic shape, syarat kedua adalah untuk jadi non-polar, dia mesti symmetrical. Okay, apa itu symmetrical? Symmetrical means semua dia punya terminal atom sama. Terminal atoms dia are the same element. Itu syarat dia. Itu juga dua. Sebab kalau dia basic shape, symmetrical, cancel each other. Confirm mu akan jadi sama dengan kosong. Contoh macam yang tadi. Yang tadi ni, apa? Trigonal planar. It's a basic shape. Dan dia symmetrical. Macam mana? Sebab semua Cl. Okay? Contoh saya bagi satu contoh. Let's say lah kan guys. Let's say Contoh katalah dia bagi satu compound Al. Sini Cl, tapi di sini F. Okay? Kalau kita lukis dipole moment ke arah Cl, ke arah F. F lebih positif. The question is, will Al move? Sekarang saya tanya, adakah Al ini akan bergerak? Iya. Gerak, sir. Iya. Kenapa dia bergerak? Sebab dia tidak symmetrical. Dia ada simetri. Tidak Ada simetri. tiba-tiba ganjil kan? Okay, kalau saya tanya kamu, direction dia, kemana dia punya direction resultant dipole moment dia, kemana? Ke F. F. Yes, Ke arah betul. Ke arah F. Sebab apa? F lebih elektronegatif F lebih. berbanding Cl. Negatif. Yes. Jadi dalam kes ini mu is not equal to 0 because dipole moment oh my goodness, cancel. Dipole moment do not cancel each other. Are we clear guys? Yes, sir.
Okay. Jadi dengan itu Clear, sir. LCl2F ni is polar molecule. Jadi kenapa? Sebab dia boleh tambahlah. Dia non-symmetrical walaupun dia basic shape kan. Boleh guys Okay. Boleh sir. Boleh sir. Boleh, sir. Ada lagi satu contoh. Dia symmetrical tapi dia yang ini case yang pertama ni tadi saya bagi tahu ini dia basic shape tapi not symmetrical. Bismillah. Ya Allah, apa tulisanku ini? Ampuni. Okay, but not symmetrical. Okay. Ini yang pertama. Jadi kesimpulannya dia jadi polar sebab tidak cancel lah. Yang kedua, dia symmetrical. But bukan basic shape. Okay, contoh ya guys. Saya bagi contoh mudah je. H2O, water. H, tung. Begini kan? Okay, saya mau panggil. Syafina. Syah, ada? Ya sir. Syafina, apa nama shape untuk water ni Syafina? Linear. Bukan linear ni. Bukan sir. Trigonal. No. Tengok betul-betul. Dia begini. Ini logis betul-betul ni. V-shape. V-shape. Betul lah. Band ataupun V-shape. Yakin. Ini adalah band ataupun V-shape. Okay, thank you. Okay, dalam kes ini dia symmetrical. Sebab kalau kamu perasan, symmetrical maksudnya kamu boleh bagi dua bahkan tengah-tengah ni. Symmetrical ni. Tapi dia tidak symmetrical begini. Tidak. Sebab apa? Ini ada lone pair di sini. Biasanya ada lone pair susah mau symmetrical. Kecuali kalau dia memang linear lah. Okay. Begini. Okay. So ini symmetrical tapi tidak basic shape. Jadi dia punya bentuk band. Dalam kes ini, dalam kes ini saya mau tanya nih. Siapa ya? Saya mau panggil. Siapa? Fadil Siddiq. Ya, sir. Fadil, okay. Dia punya dipole moment ke arah O ke arah H? Saya rasa dipole moment dia ke arah H. H lebih elektronegatif daripada oksigen kah? Tidak sir. Pergi O. Fadil, Ya, O sir. dengan H, siapa lebih elektronegatif? Oh, sir. Jadi dia akan ke arah O. Ke arah O. Jadi kalau dua-dua ke arah O, coba kamu perasan nih, di sini kan. Adakah O akan bergerak? Tidak, sir. Ya, bergerak sir. Perasan nggak? Dia tarik ke arah O. Adakah O akan bergerak? Tidak. Tidak, Bukan tidak, ya, sir. Oh, Tidak okay. bergerak. Okay. Kalau kau tidak boleh nampak dia, dia tarik kan. Ini kan. Dia cancel ke ni? H yang dua ni. Ini. Adakah ini dengan ni cancel? Cancel kan ni? Tidak sir. Kamu ni saya panggil senasir ni. Fizik ni. Ini vektor ni. Kau tengok ni betul-betul ni. Ini dengan ini. Adakah dia akan bergerak ni? Bergerak sir. Kemana Bergerak. Kemana resultant force dia? Ke Ke O. Pergi atas sir. Pergi atas. Logic. You don't have to learn. You don't have to get A in physics. You understand this one. Makcik-makcik kampung boleh faham ni. Mak-mak di rumah faham ni. Oh, iyalah kalau dia begini, ke sini, ke atas lah dia. Jadi, okay. Jadi mu is not equal to 0. Dipole moment do not cancel each other. Jadi sekali lagi H2O is polar molecule. Okay. Di sini cukup kamu bagi tahu dia punya bentuk V-shape, mana. Jadi maksudnya guys, kalau dia mau jadi non-polar molecule,
Okay. Mau jadi non-polar molecule. Okay. By the way, ini tadi ke sini. Kalau dia mau jadi non-polar molecule, syaratnya mesti basic shape dan symmetrical. Cukup. Apa itu symmetrical? Terminal atoms dia semua same element. Itu je lah. Selain daripada itu, confirm polar. Boleh faham? Boleh, sir. Boleh, sir. Okay, Boleh, sekarang saya bagi kamu 1 minit fikir. Cuba fikir ni. Saya bagi satu compound. Cuba. CH2Cl2 polar atau non-polar? 10 saat. Pola kali. Polar kali. Polar. Polar. Okay. Pola. Pola darab, Jawapannya- sir. Pola darab. Gini shape-nya. Apa nama shape ini? 4 nih. Ada 2 H, ada 2 Cl. C central. Apa nama shape ini? Tetrahedral. Tetrahedral, sir. Tetrahedral. Betul. Okay. Dia basic shape. Tetapi apa isunya? Nggak simetri. Iya, tidak symmetrical, tidak sama kan? Kalau symmetrical mesti semua keempat ni sama. Kalau ada 2 sama 2 tidak sama, tidak boleh. Okay, kalau kita tengok okay, H dengan C, siapa lebih elektronegatif? C, sir. C, sir. C. Kan? Okay, so ke arah C. Okay, ke arah C. C dengan Cl, siapa lebih elektronegatif? CL, sir. CL. CL, sir. Cl. Kemana dia bergerak ni? Pergi CL. Kalau saya ambil highlight ting, maka resultantnya ke arah Cl, gitulah. Betul. Jadi explanationnya mu sama atau tidak sama dengan kosong? Tidak sama. Tidak sama. Bucket. Explain lagi apa? Not symmetry. Dia punya ni tak? Tidak simetri. Cancel each other. Cancel each other. Do not cancel each other. Siapa yang not cancel each other? Dia pola molekul. Oh, sabar. Equal moment. Dipole moment. Dipole moment. Dipole moment. Ya, kamu ni cancel each other je kamu tahu. Dipole moment, cancel each other. Cancel ke tidak? Tidak. Not kan? Not. Tidak. Tidak. Okay, jadi kesimpulannya CH2Cl2 is polar bear. Polar molecule. Pola. Okay bang kan? Okay, sekarang kita pergi part 2 of tonight's class. Okay, ngam-ngam 20 minit. Okay, boleh? Part yang penting adalah IMF, intermolecular forces. Apa itu intermolecular? Apa beza inter dengan intramolekul? Inter dalam. Intra between outside. Within. Inter Hebat. between. Okay. Dalam. Thank you. Saya panggil nama. Okay. Bagi saya contoh intramolecular forces, saya panggil nama Beatrice. Covalent bond. Yes, intra kita ada covalent bond, covalent dan And ionic Yeah. bond. yes, ionic bond. Okay, ada satu lagi saya bagi tahu malam ini, ekstra untuk kamu. Namanya metallic bond. Okay, ini ekstra malamnya metallic bond, tapi kita tidak belajar lah. Okay, ini hanya dalam metal sahaja. Okay, settle lah. Thank you. Intermolecular forces terbahagi kepada berapa? Berapa? Saya dah panggil nama ni. Sebut satu nombor. Berapa intermolecular forces yang kamu tahu? Van der Waals force. Dua. Okay. Ada dua. Dua. Okay. Dua yang besar dulu. Yang pertama adalah Van der Waals. Hydrogen. okay.
Okay, sekarang sekejap. Van der Waals force. Saya mau ajar kamu tulis betul-betul Van der Waals ni. Huruf kecil tau. VANDER, huruf besar W. Van der ni bukan nama dia. Ni macam kalau nama orang Belanda ni nama dia apa panggil? Bin. Bin Muhammad, bin Jaikol. Begitulah lebih kurang. Jadi bin tu huruf kecil. Okay. Van der tu huruf kecil lah. Clear guys Clear, Clear, sir. sir. Clear, sir. Kamu rasa kenapa nama dia Van der Waals forces? Kenapa bukan apa ni? Apa? Kenapa bukan Andy's forces? Dia yang cipta kali tu. Ada yang Ya. Nama Bukan dia yang cipta, jumpa. dia jumpa. Ya. Bapak dia jumpa, sir. Ya. Yang cipta tu Dia yang jumpa. jumpa. Ya. Kalau contoh si Vinon yang jumpa nama dia Vinon forces lah kali. Begitulah. Okay. So now, Van der Waals forces ni dia cakap ada dua sebenarnya. Okay. Siapa? Apa? Apa yang ada? Saya panggil nama lelaki lagi lah. Lelaki Y. Lelaki Y. Lelaki Z. And Richard. Tanpa itu dah. Dipole force. Sekejap. Dipole. London depression force. London depression. Dispersion. Dispersion. Aduh. London dispersion forces. Okay. Kamu boleh panggil dia London saja ataupun dispersion saja. Kalau mau lengkap, London dispersion forces. Dan yang jumpa dia ni adalah Fritz London. Tapi dia orang Jerman. Okay. Okay, now. Siapa yang ada semua ini? Okay, kita mau tahu siapa yang ada ni. Sebab IMF ni mempengaruhi satu benda. Dia mempunyai physical properties. IMF mempengaruhi boiling point. Betul? Boiling point. Kalau IMF dia kuat, maka boiling pointnya tinggi. Sebab, kenapa ya? Kenapa kalau IMF kuat, boiling point juga tinggi? Aaron Andreas. Nadai. Tiada Aaron. Adakah? Is Shazwan? Tiada juga. Siapa lagi lelaki X15 lah saya panggil. Alvin. Sibuk packing barang. Nah. Siapa lagi mau panggil ni? John. Hello? Ada orang kan ni? Saya lah, sir. Anu lah sir, more energy required to break. Ya. Kenapa IMF tinggi, boiling point tinggi? Sebab more energy required to apa? To break IMF. Intermolecular force. Yes, to break the intermolecular forces. Siapa To ni? break IMF. Ya, siapa yang menjawab tu? Ideal. Regin? Siapa itu? Ideal. Okay. Alright, now. Okay, sekarang yang penting kan kamu tahu ini je sebenarnya. Okay, sekarang ni, siapa yang ada dipole? Macam mana kita mau tahu setiap bond ini ada pada siapa? Sebab ada bond yang ada pada semua. Ada bond yang ada certain je yang ada. Okay. Siapa yang ada dipole forces? Perempuan pula. Delia ada Delia? Tiada. Nurin ada Nurin? Tiada. Ada saya. Ada Nurin ada. Nurin, okay Nurin. Ada. Ya saya. Dipole ada pada siapa Nurin? Ada pola molekul, sir.
Yes, pada polar molekul saja. Jadi kalau mau tahu siapa yang polar dan polar, kena cek lah yang tadi kan. Kena tahu dulu polar dan polar tadi. Okay, kalau kita sudah tahu dia polar, dia akan ada dipole. Okay. Lepas tu, siapa yang ada London, Nurin? London forces ataupun London dispersion forces ni? Semua polar dengan non-polar. Yes, all molecules. Asal kau bergelar molekul ataupun compound, kau ada London dispersion forces. Dan last kali, siapa yang ada hydrogen bond, Nurin? Nurin? Kok hilang? Hilang. Boleh saya jawab, Sir? Boleh jawab. HFON. Ya, Ya, siapa yang ada H, F? F. Okey, dapat. Ada handphone. Siapa yang H dan F tadi? Jadi contohnya HF, H2O, NH3. Diorang ni akan ada hydrogen bond. Okey. Jadi dari segi ranking guys, siapa yang paling kuat antara semua ini? H2O, Sir. Hydrogen bond. Hydrogen bond paling kuat kan, diikuti oleh Dipole. yes, dipole. Dipole ni bukan nama orang ya guys. Dipole tu memang dipole 2 kali. Jangan kau tulis dipole 2 di sana. Okay, dan nombor 3 barulah London. Okay, now. Kita tengok kalau hydrogen bond ni kan, antara HF, H2O, NH3, siapa paling kuat? H2O, Sir. Bucket. H2O. Kenapa? Dia banyak H. Dia banyak H. Bukan banyak H. Ini pun banyak H. Ini banyak H. Tapi dia menang sebab dia boleh form more hydrogen bond. Okay, saya tidak tunjuk dalam video. Saya tunjuk malam ni. Begini, H2O. Gini. Ada lagi satu H2O. Okay, tengok Untuk dia buat hydrogen bond, ini mesti lengkap. Ini mesti lengkap satu set lone pair dan H. Lone pair dan H. Jadi ini boleh buat satu. Ini boleh buat satu. Kalau HF kan. HF. Ini case-nya. Dia berapa set saja? Satu H, satu ni kan lone pair je dia boleh ambil. Dia ada extra lone pair tapi tidak cukup H. Jadi dia cuma boleh buat satu set di sini. Okay. Dan satu lagi NH3 pula, case NH3 ni. NH3 kau. H3. Okay. NH3 pula. Okay. NH3 pula, case-nya, dia ada banyak H tapi cuma ada satu lone pair. Jadi, tetap boleh buat satu set saja. Boleh guys? Jadi, that is why kita cakap H2O can form more hydrogen bond per molecule. Okay, so that's why dia paling kuat daripada HF dan NH3. HF dan NH3 masing-masing boleh buat sama banyak. Tapi kenapa HF lebih menang? Kenapa? Sebab F elektronegatif. Yang satu F itu lagi elektronegatif. Betul, because F is more electronegative. Jadi semakin elektronegatif, semakin besarlah polaritinya kan. Beza kepolaran dia. Bila semakin besar polarity dia, beza polarity dia, maka semakin kuatlah hydrogen bond dia. So that's why F is more electronegative than nitrogen. That is why ini menang, H2O menang sebab boleh form hydrogen bond more. Ini menang sebab F is more electronegative. Itulah penjelasannya. I hope you understand. Okay. Now, itu spesifik untuk hydrogen bond. Kalau kita mau tentukan siapa paling tinggi boiling point, boiling point. Kita ada berapa faktor tau? Boiling point. Kita ada berapa faktor? Faktor untuk tentukan siapa yang paling kuat. Pertama sekali kita tengok apa guys? Kita ada 3 faktor sebenarnya. Dia punya size. Yes, apa-apa size matter. Size matter, okay? Yang kedua, kita tengok kalau size dia Polarity. Yes, Polarity. Yeah, thank you. Okay, size matter. Kalau size besar, of course, IMF kuat, automatic. Nggak kisah IMF dia apa, tetap kuat. Okay, contoh guys, saya bagi satu situasi. Kamu ada hydrogen bond dengan satu lagi kamu ada
apa tu? London dispersion saja. Okay. Kamu ada satu hydrogen bond, satu lagi London dispersion. Tapi London dispersion ni, dia punya mass, compound yang dispersion ni, dia punya mass, dia punya weight 100 gram per mol. Okay. Okay, katakan compound A dengan compound B ya. Compound A 100 gram per mol. Compound B 50 gram per mol. Compound A cuma ada London saja. Dia cuma ada London. Yang ini ada hydrogen bond. Siapa lagi menang? A, sir. Kenapa A menang? Sebab dia punya size besar. Size besar. Yes, sir. Oh. Size dia besar. Sebab? Ya, size lebih daripada B. Betul. Jadi, dah kisahlah. Jadi dia Dah kisahlah dia bilang kau ada dipole moment kah, kau ada hydrogen bond kah, tapi kalau kau kecil, kau tetap kalah. Boleh? Boleh, sir. Tiada istilah kecil-kecil pada di sini, tiada. Faham? Okey. Dan faktor yang ketiga adalah shape. Cuma shape ni kita belajar masa SEM 2 nanti lah. Okay guys, masa kita belajar organic chemistry nanti. Okay. Ya guys, Boleh, sir. Okay, sir. Boleh, sir. Lengkap sudah penerangan saya rasa. Perlu saya terangkan pasal London dispersion ni, kenapa dia wujud? Perlu. Boleh, Yes, sir. please. Boleh juga, sir. Wajib, sir. Okay. Ya, sir. Wajib. Okay, sekejap, sabar. Okay. Saya ada CL dan CL kan. Ini kan, kalau kita tengok balik sejarah yang awal, tadi kita terangkan. CL dengan CL, mana sudah tu? Ini kan, dia equally shared kan. Okay. Dia equally shared, okay. Sama. Jadi kalau ikutkan, tidak ada masalah sebenarnya. Dia memang elektronnya terbagi dengan sama rata. Di sini sama banyak dengan di sini. Okay. Lepas tu ada CL dengan CL lagi. Astaga, aku padam kenapa? Okay. Masalahnya elektron ni nakal, guys. Elektron ni dia sentiasa bergerak tau. Dia ada di sini. Di sini sama rata, dia bergerak. The thing is, ada satu moment, a very instant moment, okay, dia cakap at any moment, elektron tu boleh tiba-tiba terbanyak di sini, terlebih di sini. Oh, elektron terlebih di sini. Bila elektron terlebih di sini, sekejap saja dia berlaku tau. Dia berlaku sekejap saja, banyak di sini. Oh, bila banyak di sana, automatically ini akan jadi partially negatif. Ini somehow masa itu jadi partially positif. Orang bilang kembar pun boleh bergaduh. Jadi, disebabkan dia ni mengalami benda tu, fenomena itu, maka yang sebelah ni, yang by the way ni tadi dipanggil sebagai temporary dipole. Temporary dipole berlaku ini. Temporary dipole. Lepas tu kan, okay, ataupun nak payah ataupun dalam nota saya tulis instantaneous dipole. Itulah temporary itu instantaneous lah, sementara saja. Lepas tu kan yang sebelah ni dia terpengaruh. Apa dia buat? Dia bilang, kau jadilah partially negative, partially positif. Dia tarik. Berlakulah interaction di sini. Kau. Jadi ini jadi partially positif. Makanya jadi partially negatif. Elektron di sini merajuk di sini banyak. Dan merebak lagi pergi sebelah. Merebak. Maka semuanya ada banyak lagi ini berulang-ulang. Ada banyak nih. Komen. Copy. Sebut ni. Merebak. Banyak nih berulang-ulang. Jadi semuanya daripada dia macam apa butterfly effect kan istilahnya tuh. Dia kelas. Benar, makan lagi. Doang. Okay. Are you with me, guys? Yes, sir. Masih lagi, sir. Sorry. Tengah makan. Okay, bahasa ini jadi partially positif, partially negatif, partially positif, partially negatif. Dia berjangkit-jangkit. Dia macam COVID. COVID.
Dia berjangkit-jangkit. Jangkit. Maka berlakulah interaction di sini, interaction di sini, interaction di sini, interaction di sini. Dan semua interaction ini dipanggil sebagai induced dipole. Dia terpengaruh induced dipole nih. Maka, ini yang induced dipole, sorry. Maaf, bukan induced dipole istilahnya. Interaction ini dipanggil sebagai London dispersion. Jangkit-jangkit itu disperse maksudnya. Force yang berjangkit-jangkit. Asalnya tiada. Tiba-tiba temporary berlaku, maka yang sebelah itu terpengaruh. Bila terpengaruh, induce namanya. Induced dipole. Yang terpengaruh itu terpengaruh lagi di sebelah. Induced dipole lagi sekali. Terpengaruh lagi di sebelah, terpengaruh di sebelah. Semua ini adalah induced dipole. Mulai dari temporary menjadi induced dipole, induced dipole, induced dipole, induced dipole. Maka berlaku interaksi di antara mereka semua. Nih. Maka dipanggillah dispersion forces. Dan benda ini ditemukan oleh Fritz London. Jadi namanya London dispersion forces, nama lengkap dia. Ataupun London forces ataupun dispersion forces. That's why benda ini sebenarnya berlaku kepada semua molekul. Tidak kisahlah pola kanan, pola. Okay? All molekul ada benda ni. Are we with London dispersion forces? Okay, sir. Okay, guys. Boleh ya? I think it's clear, right? Yes, sir. Yes, sir. Okay. Yes, sir. So, okay. So, sila tengok lagi video tu sekali lagi. Saya akan beri assignment kepada kamu untuk kamu buat. Ada apa-apa isu, just tanya. Apa assignment? Where's my assignment? Wait. Where's the assignment? Love you every minute, every second. Dang, mana ni? Mana ni? Siapa? Saya forward sekarang. Kalau ada apa-apa soalan boleh tanya sekarang, guys. Tanya terus. Okay, I'm gonna stop sharing the screen right now. How do I? You still with me, right? Stop sharing. Sir. Yeah. UPS 3 kemis. Oh, sebenarnya sudah start. Ada kelas yang sudah start, ada kelas yang belum start. Kelas saya belum start, so saya mau kasih habis semua dulu, baru saya akan start. Oke, sekarang saya mau bincang malam ini. Bila kita mau buat? Mulai esok. Next week hari apa? Isnin. Oke. Sir. Jangan Isnin. Ada match Jangan Isnin. Selasa. Oh ya kan ada match UPS Isnin. Oke pula. Sir. Mau serentak. Weekend. Oh jangan terlalu. Minggu depan kita masuk chapter 8 sudah. Oh, inilah hari 4. Rabu ya, Sir? Rabu, Sir? Mau malam kah juga? Anda boleh buat siang kah? UPS. Malam lah, Sir. Malam lah, sir. Yang ada kelas. Nanti malam tertambus tidur pagi. Itulah. Beginilah. Kalau ikutkan, kita punya online kelas hari Kamis kan? Kamis petang. So, boleh ke Kamis petang? Boleh. Jam 2 sampai jam 3. Boleh, sir, boleh. Bisa, saya bisa. Okay, sir. Boleh je. Chapter 6, dengarlah. UPS chapter 6 sampai 7.1 saja. Okay. Boleh ya? Boleh, sir. Boleh, sir. Soalan, Sir. Sama macam hari tu. Tenang je. ABC ada sudah jawapan di situ. Pilih je. Sir, Ya. pasal assignment macam mana tu? Ya, ini tengah cari. Mau forward sama kamu. Oh, okay. Assignment ni kamu kena hantar dalam Google Classroom nanti.
Dio. Bila. Okay, Dio, saya akan rilis malam ini. Saya bagi kamu 1 minggu boleh? Boleh, sir. Boleh sangat. Hari Jumat depan. Okay. Okey, boleh sir. 1 minggu. Okey, sir. Cukup, sir, cukup. Sambil mengunyah-mengunyah. Hari 5 next week, sir. Malam. Jumat next week malam. Sekarang jam berapa? 8.30 saya rilis. Siapa saya forward? Sini jawapan. Jam 12. Oi. 11.59. Jam 12 malam. 11.59 lah, sir. 11.59, sir. Okay, sudah rilis dekat Telegram ya. Okay, assignment. Oh no. Oh no. Okay. Boleh baca-baca soalan, nanti tengok. Hopefully boleh jawab lah. Senangnya tu boleh. Okay. Alright. So, assignment sudah rilis. Okay, UPS saya ni. Okay, saya akan bagi jawapan, satu lagi jawapan, apa tu? Jawapan tutorial chapter 7 dulu. Sekejap. Okay, so. Chapter 7. Chapter 7. Nak kau. Okay. Saya forward jawapan chapter 7 sekarang ke Telegram. 1, 2, 3, 4. Okay. Saya forward itu dekat dalam grup kelas masing-masing. Okay. Dapat kejap. X41 dapat, Z06 dapat, X15 dan Y12 kenapa ni? Okay, dapat. Okay, dapat. Alright. So, saya sudah release task, okay, assignment. Itu kena hantar by Jumaat next week 11.59 malam. On? Boleh, sir. On, sir. Mantap. Okay. Okay, sir. By the way guys, saya tidak plan untuk buat Google Classroom baru untuk IDMOE dulu setakat ni. Sem 2 baru saya buat. Saya pening, banyak betul sudah mau buat lagi. Okay? Saya biarkan dulu habiskan sem ini, sem 2 baru kita buat Google Classroom yang baru. Okay? Okay, so I've shared all this. Chapter 7 punya jawapan sudah share, jadi kamu bolehlah pelan-pelan buat. Jadi ingat, minggu depan hari Kamis petang jam 2 UPS 3, chapter 6 dan chapter 7.1. Hari Jumaat malam due date. Kalau boleh janganlah buat hari Jumaat, buatlah besok kah, lusa kah, sementara masih fresh dalam kepala ni. Jadi nanti kalau kamu ada isu, boleh tanya dalam grup. Kamu dilarang tanya soalan pada hari Jumaat. Sudah mau hantar baru mau tanya. Kamu dibenarkan tanya soalan sampai hari Rabu saja. Boleh? Oke. Boleh, sir. Boleh, sir. Sir, Boleh sir. boleh tanya personal kah, sir? Ya, boleh. Okay. Alright, so sudah 8.15. Okay. Thank you guys for attending. So ada screenshot apa-apa malam ni? Ada apa-apa mau tanya lagi? Last sebelum kita berpisah malam ini. Saya tidak mau ganggu kamu mesti mau makan semua kan? Belum makan kali. Saya pun belum makan kan? Ya, tadi ada housemate saya suap, kamu tidak nampak kan? Okay. Alright. Okay guys. I think everyone is okay. Kamu sentiasa okay kan? Okay. So, minggu depan insyaAllah saya try by this weekend untuk release chapter. Kita tinggal 3 minggu guys untuk habiskan chapter 9. Tapi pendek je. Chapter 7 adalah chapter yang paling panjang gila babeng. Chapter 7, chapter 9 pendek saja. Okay. Dia macam gili-gili ke teks ya. Okay. Alright. So, I guess that's all for tonight. I'll see you guys next week. Macam mana aku nak copy ni? Bye. Oke, sir. Baik, sir. Good night. Bye, sir.